Assalamualaikum. Hello friends, I'm Anis Fatima. Welcome to Anis Signature Kitchen. Hari ni Anis nak share resipi original nasi ayam penyet. Okay, dengan berlatar belakangkan gambar-gambar sebuah perkampungan di Jawa, Indonesia. Sambil tu Anis hendak menerangkan resipi nasi ayam penyet ini berasal dari Jawa atau lebih tepat lagi dari Surabaya, Indonesia. Ianya terbagi kepada tiga bahagian. Yang pertama, perapan ataupun rebusan ayam goreng. Dengan menggunakan bahan-bahan terpilih, ayam itu akan direbus hingga empuk kemudian digoreng. Bahagian yang kedua pula, sup. Resipi asalnya memang tanpa sup, tapi memang sedap jika kita makan dengan hirup-hirup sup panas. Sup ni simple je tapi memang sedap. Okey, bahagian yang paling penting iaitu sambal penyet. Sambal ni memang kena betul caranya, baru sedap dan kick dengan ayam goreng dan wajib pedas-pedas. Okey, sekarang kita mula. Saya sediakan halia 3 inci, kunyit hidup dan juga 4 batang serai. Okey, bahan yang kita blender, kunyit hidup, halia dan juga lengkuas. Lengkuas ni saya dah cari 3 kedai tak jumpa. Jadi nanti add on lengkuas. Dan kita masukkan sekali biji ketumbar 3 sudu besar. Halia, kunyit hidup dan lengkuas dimesin dengan sedikit air. Ha, macam tu. Serai itu pula kita ketuk-ketuk bagi dia hancur. Kemudian masukkan bahan-bahan yang di blender tadi ke dalam kuali besar. Masukkan sedikit air, air jangan banyak ya. Kemudian serai yang telah dititik tadi, daun bay leaf kering dalam 4 ataupun 5, perasa Ajinomoto, gula dan juga garam. Asam keping. Asam keping ni tujuan dia supaya ayam tu tak pecah masa kita rebus. Kalau gunakan ayam biasa, kalau gunakan ayam kampung, tak perlu letakkan asam keping. Okey, saya tambah lagi kunyit. Serbuk kunyit ni letak lebih sikit pun tak apa ya. Biarkan nampak ayam tu betul-betul warna kuning. Sekarang saya masukkan 2 keping ayam. Masa ni dah boleh pasang api ya. Dan gaul-gaulkan sekejap. Kita nak betul-betul warna kuning ayam tu. Okey, sekarang boleh nampak kan air ayam tu dah keluar. Okey, kita masak ayam ni sehingga betul-betul masak. Sampai air ayam tu pun dia jadi kering macam tu. Okey, ni selepas 15 minit air daripada ayam tu semua dah kering. Saya keluarkan ayam dan rempah-rempah tu biarkan dulu. Tambahkan sikit air lagi. Saya nak rebus hati ayam. Hati ayam tu bolehlah rebus dalam lebih kurang 1 minit. Angkat dan keluarkan. Kemudian kita rebus pula tempe dan juga tahu.
Rebus juga 1 ataupun 2 minit. Angkat dan ketepikan dulu. Okey, semua bahan telah direbus dan kita ketepikan dulu. Kemudian bahan yang kedua iaitu sup. Saya suka sup cara ni ya. Kalau yang tak suka tu boleh skip. Saya panaskan sedikit minyak dan saya gorengkan sedikit kulit-kulit ayam ataupun buntut ayam. Kalau tak suka boleh skip ya. Tapi sup memang akan jadi lebih sedap. Bila dah goreng-goreng sekejap tu dah nampak keluar minyak tu, tengok minyak tu pun dah bertambah kan, minyak daripada kulit ayam tu. Boleh keluarkan semua dan buang, saya tak gunakan tu. Sekarang kita tumiskan sedikit kayu manis dan 1 bunga lawang. Tumiskan 1 biji bawang besar. Gunakan api yang sedang, tumis sehingga layu. Bila bawang dah layu, boleh masukkan 1 sudu besar ginger garlic paste atau pis bawang putih dan juga halia. Masak sekejap. Kemudian masukkan 1 sudu besar rempah sup. Saya gunakan rempah sup adabi. Rempah ni pun gaul sekejap dalam 30 saat. Sup ni tak perlu banyak sangat rempah ya, clear sup. Okey, sekarang masukkan air, ikut banyak mana sup yang kita nak. Saya buat untuk 2 orang. Masukkan garam secukup rasa. Serbuk stok ayam. Kemudian saya gunakan tulang-tulang ayam. Okay, sup ni nak gunakan kaki ayam pun boleh, rangka ayam pun boleh, nak guna isi ayam pun boleh, sukati ya. Saya gunakan tulang-tulang je. Kacau sebati. Masukkan batang daun sup dan juga bahagian bawah daun bawang. Okey, kacau sebati semua. Bila dah mendidih, bolehlah tutup dan masak sehingga empuk. Apabila ayam telah masak, bolehlah taburkan daun sup. Okey, sup kita pun dah siap. Sup ni sedap ya, budak-budak pun boleh, memang suka makan sup ni. Nak makan dengan bihun pun boleh, makan dengan nasi putih boleh. Sekarang bahagian ketiga, bahagian paling penting iaitu sambal penyet. Saya gunakan cili api, cili merah dan juga cili hijau. Cili api ni potong-potongkan ya supaya tak meletup nanti masa kita tumis. Cili merah pun potong kecil-kecilkan. Saya tunjuk ni sikit dia tapi saya buat banyak sebab saya suka buat lebih-lebih masuk dalam peti ais buat stok. Memang sedap ni, kalau tak ada apa-apa lauk ni, goreng ikan, makan dengan sambal ni pun dah sedap dah. Okey, tomato potong kecil-kecil. Sebenarnya sambal ni tak ada ukuran ya, lebih kurang agak-agak aje.
Saya gunakan 20 batang cili merah, 20 batang cili hijau, 2 genggam cili api, 4 biji tomato dan 2 biji bawang yang sedang. Semua kena potong kiup-kiup ya, potong biar kecil sikit. Dan juga bawang putih saya gunakan 6 ulas. Okey, panaskan minyak dalam kuali, minyak tu biar lebih sikit. Biarkan minyak betul-betul panas. Masukkan barang-barang tadi yang kita dah potong kecil-kecil itu kan. Bawang putih, bawang merah, cili hijau, cili merah, cili api dan juga tomato. Kemudian saya gunakan 3 inci belacan. Pecah-pecahkan belacan. Kemudian saya masukkan garam dan juga ajinomoto. Jangan letak gula ya, letak gula memang tak sedap rasa dia. Okey, itu saja bahan dia. Goreng-goreng sekejap. Nanti time ni dia akan berbau wangi sangat bila kita dah tumis dengan minyak. Okey, bila dah bau wangi tu, masukkan 2 cawan air. Okey, sekarang kita nak rebus cili ni sehingga betul-betul lembut. Saya rebus lebih kurang 15 minit dengan api sedang. Okey, tengok tu. Cili hijau tu pun dah bertukar warna kan? Dah macam layu kan? Semuanya dah lembut betul-betul macam ni. Baru kita boleh blend. Kalau tak ada hand blender, boleh gunakan blender biasa. Saya gunakan hand blender lebih senang. Sebab tu tadi saya cakap kena potong kecil-kecil sikit. Supaya senang kita gunakan hand blender tu, dia pecah-pecah aje. Okey, masa blend ni tak boleh halus, mesti kasar-kasar. Just cili tu hancur-hancur macam tu je. Dia tak boleh halus. Kalau halus rasa dia memang dah bertukar. Memang lain rasa dia. Masa ni kena teliti sikit ya. Jangan kalau guna blender cepat hancur. Okey, tengok tekstur tu saya tunjuk. Okey, mesti kasar-kasar macam tu. Ni baru betul-betul sedap. Okey, api tu belum padam ya. Api tu masih masih masak lagi atas dapur. Lepas ni kita akan terus masak. Sambil tu saya perahkan 3 keping limau nipis. Kita akan masak sehingga terbit minyak balik. Okey, nampak tu dah terbit minyak. Kalau dah terbit minyak, barulah boleh tutup api dan ketepikan. Okey, last kali kita goreng ayam. Ayam yang dah direbus tadi tu, kita goreng sekejap je sehingga nampak ada kerak-kerak bahagian luar dia. Tak perlu goreng lama sebab ayam tu memang dah empuk. Memang dah masak kan tadi. Gunakan api yang betul-betul panas. Gorengkan ayam 1 minit di satu bahagian. Okey. Satu bahagian 1 minit, kita balikkan 1 minit dan dah boleh angkat. Tapi api kena betul-betul besar. Kemudian bolehlah goreng pula tahu dan juga tempe. Thank you.
Goreng semenit, angkat dan ketepikan. Okey, ayam penyet tu, ayam tu wajiblah dipenyetkan. Mesti kena ketuk sikit dengan parang. Saya ketuk dengan parang. Macam tu. Biar ayam tu pecah-pecah sikit. Ha, ni baru sedap masa kita cicah dengan sambal belacan tu. Cara hidangnya nasi. Kita letakkan ayam yang telah dipenyetkan tadi. Tahu, tempe, timun dan tomato. Kalau nak goreng terung panjang pun boleh. Kemudian curahkan sambal yang sedap tu ke atas ayam goreng. Sedap kan? Tengok pun dah tak tahan kan? Ini memang resipi sedap sangat-sangat. Okey, dah siaplah set nasi ayam penyet kita. Sup tu taburkan dengan daun sup, set nasi dan juga sambal belacan. Itu saja untuk resipi kali ini. Jika anda hendak video masakan yang hebat dari saya, jangan lupa subscribe, like dan share. Please give your thought on the comment section. Forgive me if any inconvenience would. Thank you for watching. Bye.